kau ada? Atas dinding ke? Awak nak main pintu puluh ibu? Hai, kira dinding ni duduk datang red dah ni. Kawan ni dah puas hati dah ni. Dekat benar ni kita dengan dia ni. Kita kawan nak kita ni buat wasa 10,000 tu je ni. Ajar telefon ni ya. Hai, kita pergi je lah dekat dia. Sohe, ke yang dia di datang tau? Ada ni kawan tengok dah. Kita dah ni awak dekat tak ni. Kau nak? Kita dulu. Ajar. Ajar. Bang, kita kalau kat dataran sini KL kita chill-chill je. Kita tak ada nak racing-racing kat sini, bahaya. Nak racing, Terengganu bang. Abang saya memang marah kalau racing kat jalan raya. Track, memang terbaik. So, ada event ni yang terdekat, saya boleh pergi. Boleh. Kat mana? Dekat track kan, Terengganu. Berapa hari bulan? 25-26, jumpa dekat Gombadak. Event apa? Event Evo at Subaru. Subaru mana? Ada. Balung, bawa Subaru. Ada Subaru. Subaru eh? Ada. Ini bawa Evo. Jumpa diorang, 10,000 game. 10,000. On? Okay, on bang, on. On eh. 25-26, jumpa sana. Jumpa sana. Stand by kita. On.